يا مكي النور ومدني الثمرات كالنخل العارم تزخر طيبا وثبات انفاسك عطر يتضوع وجليسك نورك وملائكة الرحمن قل للكون وقل للخلق ول. كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه بالتحدي لا سواه حرر النفس ولا تحيا هباء يا ربيعا أنت والعطر الرداء حرر نفس ولا تحيا هباء، يا ربيعاً أنت والعطر الرداء، خذ قراراً وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلا، خذ قراراً وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلا، ليس كل الناس أهل للعلا كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي في التحدي لا سواه كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي في التحدي لا سواه بالتحدي لا سواه ذلك الدهر الذي ترضى به هل يراك الكون من صناعه؟ ذلك الدهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صناعه؟ ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه، ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه كن بهذا العصر من اعلامه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياه، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياه، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. إنما المشتاق للمجد التليد لن تراه مستكينا كالعبيد إنما المشتاق للمجد التليد لن تراه مستكينا كالعبيد إنه ليث البرايا ثابت يمتطي العز بعزم من حديد، إنه ليث البرايا ثابت، يمتطي العز بعزم من حديد، يمتطي العز بعزم من حديد. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه بالتحدي لا سواه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ورزقني fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah muslimah kita di Masjid Kampung Siglap pada petang ini? Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan yang sehat sejahtera hendaknya. Dan terima kasih kerana sudi bersama dengan kami pada waktu petang-petang yang sejuk ah dia tak hari ni tak berapa panas ya eh. ada cahaya matahari tapi cuaca agak dingin okey cuaca agak dingin sejuk angin pun sepoi-sepoi bahasa ya enak untuk tidur begitulah keadaannya memang masa tidur saya ni pun kalau siapa yang kenal tahulah ya oh ni masa tidur saya ni tapi kita bekerja ya pada petang ini ya kita tidak ketiduran. Baik, siapa dengan saya pada petang ini kita lihat di situ kita ada Kak Siti Seja. Ya, eh, terima kasih Kak Siti Seja kerana bersama dengan kita. Ada juga uh, Kak No ni pasangan adik beradik. <laughs> Kak Siti dan Kak No. Okey, assalamualaikum saudara di RSS admin dan semua sahabat-sahabat sahabat, -sahabat. na admin belakang ni pun dia tak sabar-sabar. Kita mula pergi lagi. sabar, sabar. <laughs> Assalamualaikum Ustazah di RSS Assalamualaikum warahmatullahi admin dan semua sahabat-sahabat. Terima kasih Kak Noor dengan kita. Kita ada uh, Kak Aisyah. Okay, kita ada Kak Aisyah. Assalamualaikum Ustazah dan jemaah semua pencinta ilmu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kak Johara juga di dengan kita. Assalamualaikum Ustazah, selamat petang. Ya, yes, selamat petang Kak Johara. Ah, Darul Quran Singapura tak payah baca. Okay. <laughs> kita ada dekat Siti tadi ya. Okey, tak apa. Tadi saya dah baca. Dia ada dekat Siti, kita ada Nora di situ. Assalamualaikum Saza dan jemaah semua. Muslimah semua, tak lupa admin MKS. Ha. Admin MKS kita sentiasa diingati. masyaAllah tabarakallah. Mak Isa juga ada dengan kita. Ah, Cik Isah Saleh di situ. Assalamualaikum Saza dan semua teman-teman pencinta ilmu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dia macam standard ya ayatnya semua teman-teman pencinta ilmu. Begitu ya ayatnya. Memang standard ya gitu kan. Aku ah, copy paste je tak payahlah. Tak tak, tak kita copy paste je kawan-kawan kita yang kat atas tu. <laughs> kita ada Liza, kita ada Nora, ya, kita ada siapa lagi? Ah, Cik Ros kita, Cik Rosia Abu Ali, dan ramai lagi lah. Cik Salimah pun ada juga. Oh Alhamdulillah Cik Salimah. sudah oh, dah berangkat ya berada di Jeddah. Alhamdulillah. Jumpa kita walaupun berada di nak cakap apa beribu-ribu batu. Bukan beribu-ribu lemon. Beribu-ribu batu. Cik Salimah kita berada di Jeddah. Mudah-mudahan ya Cik Salimah sihat di situ bersama dengan keluarga insyaallah uh, sepanjang uh, keberadaan di sana Allah Subhanahu Wa Taala Kurniakan kesihatan ya, dan juga keselamatan ya, Pada Cik Salimah Okey sentiasa ya, Cik Salimah ikuti kami Di sini mudah-mudahan uh, Ada juga manfaat dan ada juga Masa yang dapat diperuntukkan Baik Alhamdulillah semualah Di sini saya pun tak dapat nak baca semua ya Okey uh, kita berada Di muka surat yang keberapa Di topik yang mana satu Dipersilakan Muslimah semuanya hmm, Dengar tak bunyi ding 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 <laughs> Ni unyi-unyi air kita, kacau-kacau air. Silakan letak di ruangan komen kita berada di muka surat yang keberapa dan topik kita yang keberapa pada petang ini. Kita berada di poin yang ke-39 muka surat 185 Ustazah, okay, Kak Zal sebutkan di situ. Uh, Kak Som juga menyebutkan uh, poin 39 muka surat 185 Uh, Kak Aisyah juga berikan jawapan yang sama. Okey. Uh, ada tak yang lain? Kak No muka surat berapa Kak No? Uh. Kak No, oh Kak No pun sama ya. Yeah. Uh, uh. oh Kak Mas hadir dengan kita petang ni alhamdulillah. Celak, lama memang lama saya tak nampak dia. Bukan macam lama, memang dah lama saya tak nampak dia. Mudah-mudah hanya Kak Ma satu hari dapat datang ke kuliah fizikal kita. InsyaAllah uh, time bobok. <laughs> time bobok pula. Okay. Uh, semua berikan jawapan yang sama ni. Betul ke tidak ni? Hmm. Topiknya. Okay. Kak Aisyah. Maksiat menghapuskan keberkahan agama dan dunia. Baik. Kita lihat. Apakah jawapannya? Dah <laughs> <laughs> macam dekat TV lah. Baik. Eh kenapa ni gelap? Sekejap ya. Apa dah jadi? Hmm. Baik. Eh, ini bukan jawapan lah. Ini cover. Cover slide kita. Betul tak? Ah, betul. Maksiat menghapus keberkatan agama. Dan dunia, kita berada di poin yang ke-39 Halaman 193, ni muka surat saya lah ya uh, Okay, tapi yang tadi kita dengar Teman-teman uh, semuanya Memberikan uh, muka surat yang berbeza, maknanya ya, Sebagaimana biasanya lah, kalau Kak Noor kata, Saza je lain <laughs> Dia akan kata gitu kan, so kita ada dua muka surat uh, Iaitu 185 dan 193. Lihat dia pada cetakan masing-masing. Kalau cetakannya sama dengan saya, sila rujuk muka surat 193. Jika berbeza, boleh terus buka 185 sebagaimana majoriti di kalangan teman-teman kita di sini. Kita akan bincangkan muka surat, kita akan bincangkan poin kita yang ke-39 tentang kesan-kesan maksiat eh, yang berlaku jika sekiranya seseorang ini dia membiarkan dirinya berada dalam keadaan kemaksiatan. Dan aa, kita lihat di sini ada beberapa kesan dalam topik 39 ini iaitu menghapus keberkatan agama. Aa, bukan sahaja agama bahkan keberkatan yang kita peroleh ketika kita hidup di dunia ini apakah ia kita akan terus ya pergi kepada perenggan kita yang pertama di sini uh, berkenaan dengan kesan eh, maksiat yang berlaku kepada seorang hamba Sekejap, ya okey baik muslimah kita lihat ya di perenggan yang pertama ada menyebutkan tentang kesan maksiat berkaitan dengan topik kita yang ke-39 iaitu disebutkan di sini di antara dampak maksiat iaitu kesan maksiat adalah menghilangkan keberkatan umur rezeki ilmu amal dan ketaatan jadi ada beberapa perkara yang akan hilang dari diri seseorang apabila dia melakukan kemaksiatan yang senang kita kata ialah apa yang hilang di sini keberkatan dalam hidup dia. Berkaitan tentang umurnya, rezeki, ilmu, amal dan ketaatan-ketaatan yang dia lakukan dan di sini dijelaskan kepada kita secara umum maksiat memang menghapuskan keberkatan agama dan dunia. Jadi ya bila kita gabungkan tentang keberkatan umur, rezeki, ilmu, amal dan ketaatan itu tadi, kita boleh letakkan ia tentang hal berkaitan agama dan dunia. Jadi di sini ya muslimah kita lihat bahawa yang menjelaskan kepada kita tidak akan kamu dapati sedikit pun keberkahan umur, agama dan dunia dari orang yang melakukan kemaksiatan kepada Allah. Bahkan tidaklah keberkahan itu dihapuskan dari bumi melainkan disebabkan oleh maksiat para makhluk. Jadi di sini ya, muslimah kita nak katalah bahawa Imam Ibn Al-Qaim al, al Jauziyah yang menjelaskan kepada kita Keberkatan dihapuskan dari bumi Disebabkan penduduk bumi itu melakukan kemaksiatan demi kemaksiatan ha, Jadi kita pernah ya bincangkan tentang hal ini Pada topik-topik ataupun pada kesan-kesan maksiat yang terdahululah ya Kita dah berada di poin yang ke-39 Jadi ada uh, 38 poin yang dah lepas kita bincangkan dan tak silap saya ada salah satunya Puan itu menjelaskan bahawa bila kita ni melakukan dosa, dia boleh memberi kesan kepada uh, harta benda kita, kan? Apa-apa yang ada di sekitar kita, uh, ini dimaksudkan berlaku uh, kehilangan eh, daripada sudut keberkatan itu tadi uh, tentang perkara-perkara uh, yang ada di sekitar kita. Uh, jadi di sini menjadi satu hal yang perlu kita perhatikanlah ya, supaya kita ni tak sesuka hati melakukan kemaksiatan, melakukan hal-hal yang dosa ya, bagi melindungi hidup kita ini agar sentiasa berada di atas jalan yang benar yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan dengan keberkatan. Okey. Baik, kita lihat di sini. Ada satu ayat al-Quran yang diletakkan tadi eh, di uh, di dalam penerangan ini iaitu surah al-A'raf ayat yang ke-96. Okey, kita ada surah al-A'raf ayat yang ke-96. Dalam surah ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, ini kita nak kaitkan tadilah dengan poin kita yang ketiga. Di slide yang sebelumnya yang mana kita sebutkan bahawa keberkatan di atas muka bumi ini ia akan turut hilang kerana perlakuan dosa penduduknya ataupun makhluk yang ada di bumi. Jadi di dalam ayat ini iaitu surah Al-A'raf ayat 96 Allah Subhanahu Wa Ta'ala menegaskan apa yang Allah kata walau an ahlal qura <coughs> suara saya macam hilang hilang ya. Eh? <coughs> walau an ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama' wal ardh Jikalau sekiranya penduduk negeri-negeri beriman dan bertakwa, pastilah kami akan melimpahkan kepada mereka berkah. Ha, berkah ni maksudnya keberkatan tadi. Dari mana? Dari langit dan bumi. Maknanya kita sebagai hamba Allah, bila kita nak dapatkan keberkatan yang Allah subhanahu wa ta'ala berikan, tidak kira sama ada keberkatan itu dari langit ataupun daripada bumi, <tuh> <coughs> sekejap ya Bagi saya Masa sedikit Untuk saya betulkan suara saya <laughs> Sekejap ya Sekejap Okey baik muslimah kita sambung ya perbincangan uh, ayat ini iaitu surah Al-A'raf ayat 96 di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ar. Jadi ada dua ciri utama yang menyebabkan hadirnya keberkatan dari langit dan bumi. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan dua iaitu amanu kedua wataqu. Okey kita ada dua. Beriman dan bertakwa. Maka seseorang hamba ini dia perlu beriman dan bertakwa kepada Allah. Dengan kata lain orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah akan berusaha untuk meninggalkan dosa-dosa yang mungkin ada di sekitarnya. Di, dalam kehidupan dia. Maka sebab itu di sini Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengingatkan, kalau penduduk, okay, kalau maknanya berada orang yang berada di atas muka bumi ini, mereka merupakan insan yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan berikan kepada mereka ini dengan keberkatan ya dari langit dan bumi. Tetapi Allah ingatkan sebaliknya apa yang berlaku kalau walakin kadzabu fa akhadnahum tetapi kalau sekiranya mereka ini mendustakan ayat-ayat kami uh, maksudnya kalaulah mereka ini jadi orang yang ingkar, tidak mahu mentaati perintah Allah, tidak mahu beriman contohnya, tidak mahu ha, uh, bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kata apa? Seksa kami, uh, maka seksa kami mereka disebab itu maka kami seksa mereka disebabkan perbuatannya kifa akhadnahum bima kanu yaksibun maka kami seksa mereka disebabkan perbuatan mereka yang tidak mahu beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala jadi di sini jelas kepada kita untuk mendapatkan keberkatan supaya keberkatan itu tidak hilang seseorang dia perlu menjaga dirinya agar sentiasa berada di atas jalan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika sekiranya kita ni ada melakukan dosa dalam kehidupan kita, tugas kita sebagai hamba Allah ialah untuk cepat-cepat bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala jangan kita fikir tak apalah nanti-nanti boleh taubat. Ah ha, jangan kita melambat-lambatkan taubat. Ataupun dalam pemikiran kita kita kata tak apalah taubat nak buat apa nanti buat dosa lagi nak kena taubat lagi buat dosa lagi buat kena taubat lagi. Kita kumpul lah banyak-banyak lepas tu lah banyak-banyak. Boleh gitu? Okey, di sini tidak sebagaimana yang ditunjukkanlah dalam al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis Nabi, dalam al-Quranul Karim eh, yang kita dah belajar juga menunjukkan tunjukkan kepada kita seseorang yang telah melakukan dosa dia perlu bersegera bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana apa kalau sekiranya dia ini menunda-nunda taubatnya kemungkinan besar dia sudah terlampau selesa dengan dosa itu dan akhirnya dia merasakan tidak ada apa-apa hidup dalam keadaan yang penuh dengan dosa. Sebab itu penting ya, Muslimah kita ini sentiasa bertaubat kepada Allah uh, supaya juga di sini Allah ingatkan kepada kita keberkatan tersebut datang eh, dalam kehidupan kita dalam apa yang ada yang setiap perkara yang kita lakukan. Kalau tadi kita sebut tentang keberkatan nak umur, keberkatan nak ilmu, keberkatan keta ketaatan, uh, keberkatan rezeki mengapa semua kalau kita ni ada usia, mengapa usia kita ini dianggap sebagai penuh dengan keberkatan kerana kita menjadi seorang muslimah yang banyak beribadah kepada Allah, menghabiskan masa kita banyak untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita kata kita ada keberkatan daripada sudut rezeki, maknanya rezeki kita walaupun ia rezeki yang kita lihat tak banyak, namun kita masih lagi mampu untuk bersedekah, masih lagi mampu untuk kita kata berikan wang itu kepada mak ayah kita, berikan untuk membantu adik-beradik kita, kan membantu orang yang susah. Ini maknanya ada keberkatan pada rezeki itu. Kalau kita nak kata ada keberkatan pada ilmu, maknanya kita mampu dengan ilmu yang kita pelajari, kita mampu untuk amalkan, bahkan mungkin kita dapat Ajar dengan ilmu yang kita ada kepada anak-anak kita Kepada pasangan kita, kita dapat share juga kepada teman-teman kita Ini dipanggil sebagai keberkatan dalam kehidupan Namun syaratnya ialah beriman dan bertakwa kepada Allah Mungkin syarat yang beriman itu kita dah ada Bukan mungkin lah ya memang lah ya ha, Jika kita mengikuti kuliah ini memang kita semua di kalangan muslimah Yang telah beriman kepada Allah SWT Namun ketakwaan Uh, ya ketakwaan itulah yang perlu kita usahakan kerana ketakwaan inilah yang akan menjadikan kita seorang muslimah yang terus-terusan berada di atas jalan ketaatan dan berusaha untuk menepis sebarang perihal ataupun perbuatan-perbuatan dosa yang mungkin ingin menginggah dalam kehidupan kita. Kenapa kita berusaha untuk tidak melakukan dosa, tidak menyakiti orang-orang lain, tidak berdengki, tidak ada rasa iri hati, tidak ada rasa benci, tidak ada rasa nak merampas hak milik orang lain kerana kita ada ketakwaan dalam hati kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana kita juga tidak menafikan orang yang beriman ada banyak perkara jahat yang mereka lakukan dalam keadaan mereka itu seorang muslim, seorang muslimah, seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala tapi masih lagi melakukan dosa-dosa. Masih lagi bangga dengan dosa yang mereka lakukan. Kerana apa? Kurang ataupun tidak ada ciri yang kedua yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam ayat ini. Bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jangan lupa dalam ayat ini Allah tegaskan kalau sekiranya kamu ini jadi orang yang mendustakan ayat kami tidak beriman tidak bertakwa ya maka akan ada siksa azab yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala disebabkan perbuatan yang kamu lakukan iaitu perbuatan dosa kamu jadi ini peringatan naya yang perlu kita ambil berat eh jangan kita pandang ia sambil sambil lewa dan kita biarkan sahaja Peringatan ini kan berlalu mengikut angin yang sepoi-sepoi bahasa ya pada petang ini ha, jangan dibiarkan begitu sahaja perlu ambil setiap dalil yang kita baca setiap dalil yang kita kongsikan yang kita bincangkan sebenarnya bukan satu yang uh, dihiasi di skrin ini semata-mata bukan begitu muslimah tetapi ialah untuk peringatan kita bersama untuk kita ambil dan kita amalkan dalam kehidupan kita sebab itu bila kita lihat di dalam ayat yang berikutnya ya dalam buku kita dalam kitab kita ini pada ayat yang berikutnya ataupun pada perenggan yang berikutnya di situ Imam Ibnul Al Qayyim Al-Jauziyah ada mendatangkan satu lagi ayat al-Quran Maaf dua eh dua ayat al-Quran dari surah al-jin ayat 16 hingga ayat yang ke-17. Baik. Dalam ayat kedua-dua ayat ini dalam surah al-jin ni eh, sebenarnya ingin menguatkan perbincangan yang terdapat dalam surah al-A'raf ayat yang ke-96 itu tadi apa kata Allah Subhanahu Wa Taala di dalam ayat ini wa allaw istaqamu ala at-tariqati lastaqaynahu ma'an ghaqa linaftinahum fi sampai situ dia berhenti linaftinahum fi maksudnya dan bahawasanya jikalau mereka tetap berjalan lurus di atas jalan itu iaitu agama Islam di atas jalan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala benar-benar kami akan memberi minum kepada mereka air yang segar maksudnya rezeki yang banyak untuk kami beri cobaan kepada mereka padanya maksudnya air itu ia akan menjadi satu uh, peringatan ujian bagi hidup kita itu rezeki itu tadi kan kita nak buat apa dengan rezeki tersebut bila kita sudah berada di atas jalan ketaatan jalan Allah Subhanahu Wa Taala yang lurus Allah janji kepada kita tadi kan kami akan berikan keberkatan dari langit dan bumi juga bermaksud dengan rezeki yang melimpah ruah tapi jangan lupa rezeki yang melimpah ruah ini juga ia merupakan ujian yang Allah berikan kepada kita Adakah kita, oh kita ni dah taat kepada Allah, Allah berikan kita dengan rezeki yang melimpah ruah tu kan? Okey, lepas tu dah stop. Adakah kita akan jadi seorang muslimah yang semakin taat? Ataupun muslimah yang uh, biasa-biasa saja. Maksud biasa-biasa ni bagi saya lah, mereka ni dah dapat rezeki yang Allah berikan. Kemudian sedikit demi sedikit mereka tinggalkan ketaatan-ketaatan yang mereka lakukan. Sebab itu Allah kata ia menjadi ujian bagi diri kita. Dan di sini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga mengingatkan kepada kita sebab-sebab mengapa rezeki seseorang dihalang ataupun terhalang dalam sebuah hadis yang sahih Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang hasan ya eh, maaf dalam sebuah hadis yang hasan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la yazidu fil umri illa al birru tidaklah akan menambah umur seseorang kecuali dengan kebaikan. Kita Allah Subhanahu Wa Taala berikan keberkatan pada umur kita. Ini maksudnya menambah ya, berikan keberkatan pada umur kita ini apabila kita melakukan kebaikan. Wa la yaruddul qadara illa Dan tidaklah akan dapat menolak takdir kecuali doa. Mungkin ada takdir sesuatu perkara yang telah Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan. Namun kita setiap hari mengangkat tangan minta kepada Allah agar Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan yang sebaliknya. Maka Allah Subhanahu Wa Taala akan terima doa kita. Kejap. Ada misik masuk tu yang saya macam Serta macam kenapa orang ni misik petang-petang ni okay. Tak apa Kemudian kita lihat di sini Yang part akhir sekali apa kata Nabi Sebagaimana yang terdapat dalam kitab kita ni kan Nabi kata Wa inna rajula ramu rizqa Bidhan Sesungguhnya seseorang akan ditahan rezekinya kerana dosa yang dilakukannya Kadang-kadang kita kena tanya juga Pada diri kita Sebagai satu bentuk muhasabah Kenapa hmm, Kita ni mungkin rezeki kita susah Nak masuk Kenapa kita rasa kita dah kerja Siang malam, pagi petang Tak cukup juga rezeki kita ni Ada je yang kurang sempit je rasanya. Ha, ini perlu jadi dijadikan sebagai muhasabah. Mungkin, saya kata mungkin ya, ah, tak semua. Mungkin ada orang diuji dengan perkara-perkara yang lain. Tapi, kita lihat di sini, Nabi SAW ingatkan, ada orang yang Allah SWT halang rezekinya kerana dosa yang dia lakukan. Sebab itu tadi di awalnya saya kata hidup kita ini perlu bersegera taubat kepada Allah. Okay, setiap hari istighfar kepada Allah. Bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan rezeki kita dilancarkan juga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kalau kita rujuk pada surah At-Talaq ayat yang kedua dan ketiga gitu. Allah kata, Wa may yattaqillaaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haytsu la yahtasib. Siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan berikan kepada dia dengan jalan keluar dan memberikan rezeki kepada dia dengan dengan cara yang dia tak sangka-sangka. Tapi dia ada syarat. Di depan itu, Allah kata apa? Wa may yattaqillaah. Siapa yang bertakwa kepada Allah, kita nak dapatkan jalan keluar dalam kehidupan kita, kita juga ingin mendapatkan rezeki yang tidak disangka-sangka itu tadi. Syaratnya ialah bertakwa kepada Allah, ha, iaitu tidak melakukan dosa. Sebab itu di sini Imam Ibnu Al-Qayyim Al-Jauziyah menyatakan bahawa kesan maksiat, kesan dosa itu tadi, dia ni akan menyebabkan banyak keberkatan dalam hidup kita ini dihapuskan. Jadi antaranya ialah keberkatan rezeki kita sebagaimana juga yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini Allah Subhanahu wa taala berikan rezeki kepada orang yang mana sentiasa taat kepada Allah Allah Subhanahu wa taala berikan rezeki kepada mereka yang berusaha untuk menghalang ataupun berusaha meninggalkan dosa-dosa dalam kehidupan dia Walaupun kita lihat begini ya muslimah walaupun rezeki kita tak banyak mana tau. Kan kadang-kadang kita kata rezeki kita ni tak banyak mana. Tetapi alhamdulillah. Kerana kita ni kita ni eh berusaha untuk jadi seorang muslimah yang bertakwa kepada Allah, berusaha meninggalkan dosa-dosa, meninggalkan segala larangan Allah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan rezeki kepada kita. Walaupun dia tak banyak walaupun kita kaya walaupun kita kata kita ni tak rasa kaya mana tapi alhamdulillah rezeki itu buat kita rasa senang rezeki itu buat kita rasa uh, tak kesempitan ini dinamakan sebagai keberkatan hasil daripada ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab itu ada sebuah hadis yang panjang dalam kitab kita di sini yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berikan eh, dengan satu lagi uh, hadis tentang rezeki ni lah ya. Uh, saya pun tidak pasti mengapa Imam Ibnu Luqaim al Jauziyah banyak menceritakan tentang rezeki. Mungkin ini contoh yang lebih mudah lah ya untuk kita tampilkan kepada uh, muslimah semuanya dan juga kepada yang membaca kitab ini tentang kehilangan berkat itu tadi. Uh, jadi dia tampilkan dengan contoh-contoh rezeki. Uh, tadi juga kita dah kata dalam surah Al-A'raf, rezeki itu Allah datangkan apabila seseorang ini jadi hamba Allah yang beriman dan bertakwa kemudian Allah berikan rezeki yang banyak juga kepada mereka yang berada di atas jalan ketaatan lalu Nabi SAW ingatkan mereka yang terhalang rezekinya ialah apabila mereka ini menjadi seorang insan yang mana melakukan dosa dan dalam hadis yang kedua di sini Nabi kata Inna ruhal kudusi nafatha fi ra'i. Sesungguhnya ruhul kudus. Uh, ruhul kudus ni maksudnya malaikat Jibril. Telah mewahyukan ke dalam jiwaku. maknanya kepada Nabi SAW. Bahawasanya. Annahu lantamu tanafsun hatta tastakmila rizqaha. Sesungguhnya apa yang diwahyukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan mati suatu jiwa hingga rezekinya telah sempurna. Kita Allah Subhanahu wa taala takkan matikan kita, takkan hentikan nyawa kita melainkan rezeki kita ini semua telah sempurna. Maksudnya tidak ada lagi rezeki yang akan diperuntukkan untuk diri kita. Okey, bila dah stop, dah habis dah, Allah kata dah sampai sini, dah rezeki. Rezeki kamu, maka sampailah masanya untuk engkau menghadap, maksudnya sampailah masanya untuk engkau meninggalkan dunia ini. Maka Allah wafatkan dia. Nah, begitu keadaannya kita ni sebagai hamba Allah. Maknanya selagi kita hidup, selagi itu ada rezeki lagi yang Allah peruntukkan untuk kita, cuma kita kena usaha. Okey, kita kena usaha. Selama mana kita Allah berikan dengan nyawa dengan kehidupan bermakna rezeki kita ni masih banyak lagi. Jadi kita perlu usaha untuk dapatkan rezeki yang masih lagi Allah peruntukkan. Dan di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam ingatkan kepada kita fatakullah, maka hendaklah kalian iaitu kita ni seorang muslimah, seorang muslim yang bertakwa kepada Allah itu tadi menjadi seorang hamba yang takut kepada Allah yang bertakwa kepada Allah wa ajmilu fi talabi dan nabi kata apa hendaklah dia sempurnakan maaf hendaklah dia mencari dunia dengan cara yang baik Makna cari rezeki itu tadi dengan cara yang baik bila kita tahu rezeki kita ni masih banyak lagi kerana apa kita masih hidup okay kita masih hidup kita masih bernyawa rezeki kita masih ada lagi Allah belum hentikan rezeki kita dan nabi pesan bertakwalah kepada Allah, carilah rezeki itu dengan cara yang baik. Maknanya dengan cara yang halal. Bukan dengan cara yang haram. Dan di sini Nabi SAW menutup ya hadis baginda tersebut. Nabi kata apa? Wa inna fa innahu la yunalu ma indallahi illa illa bi taatihi. Kenapa Nabi suruh cari rezeki itu tadi dengan cara yang baik, dengan cara yang halal? Kerana Nabi kata sungguh apa yang ada di sisi Allah tidak akan didapatkan melainkan dengan ketaatan kepadanya. Kita nak dapatkan rezeki yang melimpah ruah yang tidak disangka-sangka dari Allah Subhanahu wa taala. Ia didapatkan dengan ketaatan. Ia tidak boleh didapatkan dengan kemaksiatan. Mungkin kita boleh kata, Allah orang tu dia tak beriman, dia tak bertakwa pun, tapi kita tengok dia kaya, so-so, eh, eh? uh -huh, dia kaya. Hmm, tak apalah. Itu cara dia. Dia kaya dengan cara dia. Tapi kita sebagai seorang yang beriman dan bertakwa kepada Allah, kita kaya dengan cara kita. Okay? Kita kaya dengan cara kita kerana sebagai seorang yang beriman kepada Allah, kita mencari kekayaan bukan hanya di dunia. Tetapi kita mencari kekayaan untuk sebuah kehidupan yang lebih abadi iaitu di akhirat sana. Kerana kita tidak mahu hanya kaya di dunia tetapi kita miskin di akhirat. Kita ingin kaya kedua-duanya sekali. Dunia dan akhirat. Maka untuk menjadi seorang muslimah yang kaya dunia dan akhirat kita memerlukan kepada ketaatan kepada Allah Subhanahu SWT. Baru cantik perjalanan hidup kita ini dalam mencari rezeki. Dan di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mengingatkan kepada kita Inna Allah ja'ala ar al rawha wal faraha fi ridha wal yaqin. Kita nak dapatkan ketenangan jiwa kita ni muslimah. Ya, ketenangan, ke kegembiraan, kesenangan yang menyelinap masuk dalam hati kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam ingatkan ia berada dalam redha dan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala cari reda Allah, kita akan tenang. Dalam apa jua perkara yang kita lakukan. Bila kita menuntut ilmu kerana mencari reda Allah, kita akan tenang jalan dipermudahkan. Kita cari rezeki kerana mencari reda Allah juga, Allah akan permudahkan, Allah akan buka ruang kepada kita. Kita bernikah contohnya kerana mencari reda Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akan permudahkan semuanya. Tidak ada sesuatu pun yang kita lakukan untuk redah Allah itu tadi Allah Subhanahu Wa Taala sia-siakan. Dan di sini Nabi kata orang yang mencari redah Allah dan dia berada dalam keadaan yang penuh keyakinan itu tadi pada redah Allah, maka akan ada kegembiraan akan ada pada dirinya ketenteraman. Sebaliknya, jika seseorang ini dia menjalani kehidupan yang bukan untuk redah Allah. Nabi ingatkan di akhir hadis ini. Nabi kata apa? Waja'al al-hamma wal-huznu wal-huzna bisyaki wasukhti. Allah menjadikan kegelisahan dan kesedihan itu berada dalam keraguan dan kemurkaan. Kita buatlah perkara-perkara yang mendatangkan murka Allah. Bu buatlah perkara-perkara yang yang boleh menimbulkan keraguan-keraguan dalam hati kita tentang mungkin hukum hakam Allah. Kita ni kalau ada ragu-ragu tentang agama ni, kita tak tenang. Kan? Aa, kita kalau ada ragu-ragu keraguan tentang akidah contohnya. Ragu-ragu, eh Allah tu ada. Aa, contohnya keraguan-keraguan. Ya, patut ada ke malaikat? Malaikat ni buat apa? Kita mula meragui kebesaran Allah, mula meragui takdir Allah contohnya. Kan? Aa, mula meragui Allah SWT itu Ha, tak sayang kita kadang-kadang ha, begitu kan bila Allah Subhanahu Wa Taala berikan dalam hidup dia ini dengan ujian ke apa dia mula meragui pada Allah ah ha, ini disebutkan sebagai keraguan dia meragui Allah tu tak sayang saya ke Allah tu tak dengar ke doa saya buat apa saya nak solat kalau Allah Subhanahu Wa Taala tetap bagi saya susah kadang-kadang ha, kita ada gitu muslimah ya ini contoh-contoh yang saya berikan ha, mungkin kita meragui tentang Allah Subhanahu Wa Taala tentang kebesaran Allah, tentang takdir Allah untuk kehidupan kita. Kesemua perkara ini tentang keraguan itu tadi, begitu juga tentang kemurkaan Allah, apa yang kita peroleh? Adakah kita peroleh ketenangan pada jiwa kita? Tidak. Yang akan ada hanyalah kegelisahan dan kesedihan yang tidak berkesudahan. Ya begitu. Dia tidak ada jalan yang nak akan hentikan yang menghentikannya ialah bila kita kembali bertaubat kepada Allah bila kita kembali menuju jalan ketaatan barulah jiwa kita ini akan merasai ketenangan jiwa kita akan merasai ketenteraman dari Allah Subhanahu wa taala Maka sebab itu di sini ada satu athar ya, yang dinyatakan dalam kitab kita sebelumnya telah disebutkan athar yang dicantumkan oleh Imam Ahmad dalam kitab Al Zuhud. Aku adalah Allah. Okay, athar ni maksudnya riwayat lah ya. Ada uh, satu riwayat yang menyebutkan uh, bahawa ada firman Allah di sini. Ini kita boleh kita panggil sebagai hadis kundisi lah ya begitu. Aku adalah Allah. Jika aku reda, maka aku akan memberkahi. Dan keberkatanku tidak ada batasnya. Jika aku murka, maka aku akan melaknat. Dan laknatku hingga keturunan yang ketujuh. Ah. Okay, asar ini menyebutkan begitu. Maka Allah subhanahu wa ta'ala dengan jelas di sini. Yang kita fahami. Keberkatan Allah datang dengan reda Allah. Dengan kata yang lebih mudah, bila kita melakukan ketaatan-ketaatan kepada Allah, kita akan mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam kehidupan kita. Sebaliknya, Allah akan melaknat hidup seseorang. Apabila Allah murka kepada seseorang. Bila Allah murka kepada seseorang, apabila dia melakukan perkara-perkara yang Allah larang bahkan dia bangga dengan perbuatan-perbuatan yang Allah larang itu tadi. Jadi inilah ya yang kita sebut sebagai perkara-perkara yang mendatangkan keberkatan dan perkara-perkara yang boleh menghilangkan keberkatan. Maka sebab itu, kita lihat di sini. Pada perenggan yang berikutnya, kita dah simpulkan ya di situ, Ketenangan dan kegembiraan ia datang dari redha dan keyakinan, kegelisahan dan kesedihan ia datang dari keraguan dan kemurkaan. So ini berdasarkan kepada apa yang kita bincangkan di dalam uh, hadis tadi. Uh, dalam hadis berkaitan tentang uh, yang panjang tadi. In naru halakudusi nafasafiruai ia okay, saya simpulkan ia dalam bentuk point form di sini supaya mudahlah ya untuk kita ingat tentang hadis tersebut. Yang penting yang perlu kita tetapkan ialah hidup kita sebagai seorang muslimah bila kita inginkan ketenangan dan kegembiraan dalam hidup kita ini usaha untuk jadi seorang muslimah yang uh, terus-terusan ingin mencapai reda Allah dan yakin dengan setiap sesuatu yang Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan dalam kehidupan kita. Di situlah akan datang banyak keberkatan-keberkatan antaranya rezeki yang tidak pernah kita sangka yang akan Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Okey, jadi kita lihat juga tentang kehidupan yang sebenarnya yang dijelaskan oleh Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jauziyah di sini dia kata apa uh, kelapangan rezeki dan amal ya, tidak terletak pada kuantitinya lamanya umur tidaklah dihitung berdasarkan banyaknya bilangan bulan dan tahun uh, namun kelapangan rezeki termasuk umur terletak pada keberkahan yang ada padanya jadi kita ni bukan kerana hidup kita panjang usia kita panjang kita kata kita ada keberkatan bukan begitu ada orang usianya uh, tak panjang usianya singkat tetapi kerana hidupnya penuh dengan amal soleh, hidupnya sentiasa berada dalam keadaan ketaatan kepada Allah, kita kata inilah kehidupan yang berkat. Ha, begitu juga dengan rezeki, kan tadi sebelum saya dah kata kita tak semestinya uh, dikata di, uh, disebut sebagai orang yang memiliki keberkatan rezeki bila kita ini seorang Muslimah yang kaya. Tetapi keberkatan itu dilihat. Walaupun rezekinya sedikit tetapi hidupnya tidak sempit. Hidupnya sentiasa rasa cukup. Okey, ada ini dipanggil sebagai keberkatan. Sebab tu kita tak kata kekayaan kelapangan rezeki dilihat pada kuantiti. Tetapi kita lihat bagaimana rezeki yang ada pada diri dia membawa diri dia terus berada pada jalan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itu pada perenggan yang Berikutnya di sini ya telah disebutkan sebelumnya bahawa umur seorang hamba adalah rentang waktu kehidupannya tidak ada kehidupan bagi orang yang berpaling dari Allah dan tersibukkan dengan selainnya maknanya kita tak kata orang yang hidup dengan kehidupan yang sebenarnya ialah mereka yang melakukan kemaksiatan orang yang sebegini kita kata tidak ada kehidupan bagi diri dia. Maknanya dia tidak melayari kehidupan di atas muka bumi ini dengan kehidupan yang sebenar-benarnya. Bagaimana kita nak kata kita ni hidup dengan kehidupan yang sebenar-benarnya? Ialah apabila hati dan roh kita juga turut hidup. Okey, ha, ada kehidupan pada hati, ada kehidupan pada rohnya. Sebab tu di sini Imam Ibn Al Qayyim Al Jazzi dia jelaskan kepada kita. Selanjutnya kehidupan seorang insan adalah kehidupan hati dan rohnya. Jadi bagaimana kita nak memiliki hati dan roh yang hidup? Sehingga ketika kita hidup di atas muka bumi ini itulah yang kita panggil ia sebagai kehidupan yang sebenar. Kerana kita bukan hanya hidup pada zahirnya tetapi batinnya juga turut hidup. Ada beberapa perkara yang digariskan dalam kitab kita Okey, bila kita baca di sini, dia jelaskan kepada kita tidak ada kehidupan hati melainkan dengan mengenal penciptanya. Sebab itu saya letakkan dalam kitab dalam slide saya di sini bagaimana kita nak memiliki kehidupan hati dan rohnya sehingga kita ini digelar sebagai seorang muslimah yang memiliki kehidupan yang sebenar-benarnya ialah apabila kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Mengenal pencipta kita yang Maha Esa, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Mengenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala melalui kalamnya, melalui firman-Nya, kita baca Al-Quran Al-Karim, kita dapat lihat bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerangkan tentang dosa, pahala, syurga, neraka, penciptaannya. Semua ini merupakan bukti bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu Maha Esa, Maha Berkuasa, Maha Segala-galanya. Itu bermakna kita mengenal pencipta kita itu Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga, ya kita usaha untuk mencintai dan beribadah hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, dalam keadaan kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala itu, ia ya, akan menyebabkan kita cinta Allah, kita beribadah hanya untuk Allah bukan untuk selainnya. Ya, apa pun kita buat, kita akan buat kerana Allah bukan kerana orang lain, bukan kerana pujian manusia. Ya begitu. Dan zikir kepada Allah. Dan nah, akhirnya kita akan sentiasa menjadi seorang muslimah yang berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni saya dah bincangkan juga di uh, kuliah Masjid Al-Muttaqin eh, ya, dan perbincangannya masih lagi berlangsung. Uh, ada panjang berkenaan dengan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti boleh dirujuklah ya pada perbincangan di situ dan boleh diikutilah perbincangannya uh, yang berikut yang akan kita sambung nanti pada hari Sabtu. Uh, so saya pun tak nak terangkan dengan dengan panjang lebar berkenaan dengan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu yang penting ialah kita sentiasa berusaha dalam hidup ini untuk merealisasikan bahawa kita ini menjadi seorang muslimah yang benar-benar mengenal Allah, benar-benar mencintai Allah dan benar-benar beribadah kepada Allah. Kita lakukan semuanya kerana Allah. Di samping itu ada zikir-zikir yang kita panjatkan ke, hanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan semua itu akhirnya menjadikan kita seorang muslimah yang berusaha untuk dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apa kata Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyah? Jika seseorang tidak memiliki kehidupan yang demikian. Maknanya, jika dalam hidup kita ini, kita menjadi seorang muslimah yang tidak mahu mengenal Allah. Sedangkan kita tahu Allah Subhanahu Wa Taala itulah yang menciptakan kita. Menciptakan setiap sesuatu yang ada di sekitar kita ini yang kita boleh lihat dengan mata kepala kita sendiri bagaimana langit itu ada di atas kepala kita tanpa tiang bagaimana bumi ini walaupun bergerak tetapi kita tidak rasa gerakannya ini semua adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala namun kalau kita tidak ada usaha untuk mengenal Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada usaha untuk mencintai Allah tidak mahu beribadah kepada Allah tidak mahu pula berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita pula melakukan kemaksiatan-kemaksiatan yang menyebabkan kita jauh dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam keadaan yang begini, kita ni tidak hidup sebagaimana orang yang hidup sebenar-benarnya. Apa kata Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyah? Orang yang begini, dia hilang seluruh kebaikan dalam hidup dia. Dia hilang seluruh kebaikan bermakna dia hilang keberkatan-keberkatan dalam hidup dia padahal kebaikan itu tidak dapat ditukar dengan kekayaan yang ada di dunia kita kalau cari banyak kekayaan kita cari banyak harta kita maksud senang kata gini lah kita kaya macam mana pun ya muslimah dalam hidup kita ini tetapi kalau kita hilang keberkatan dari Allah kekayaan yang kita miliki tidak bermakna apa-apa Bahkan di sini kata seisi dunia tidak mampu menggantikan kehidupan tersebut. Kita memiliki apa pun di atas muka bumi ini tapi kalau kita hilang keberkatan dari Allah tak guna juga. Dia tak boleh menggantikan. Kata kita ada lima biji rumah lah kata. Lima biji kereta ke apa kan. Ha? Semua itu dia tak boleh menggantikan keberkatan yang hilang dari hidup kita yang dipanggil sebagai kebaikan-kebaikan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Terdapat pengganti dari segala sesuatu yang tidak didapatkan oleh seorang hamba. Tetapi jika dia kehilangan Allah, maka sama sekali tidak ada yang boleh menggantikannya. Kita kalau hilang perkara-perkara lain, kita hilang pekerjaan, ada pekerjaan lain yang boleh ganti. Kita hilang rumah kita, ada rumah lain yang boleh ganti. Okay, uh, hilang suami, ada suami lain boleh ganti kita. Okay, digurau je lah. Tapi betul, kita kata kalau kita hilang apa benda pun di atas muka bumi ini, uh, hilang mak tak boleh lah ya. Awak memanglah boleh ganti kalau ayah kita tu kahwin lain, lah, boleh lah ya, ganti mak ya. Tapi kalau uh, mak kandung tak boleh ganti. Cuma yang nak kata di sini lah, daripada sudut kekayaan, daripada sudut rezeki, daripada sudut harta benda kita, daripada sudut apa pun yang kita hilang di atas muka bumi ini, Ya, insya-Allah boleh kita peroleh gantinya tetapi jika kita hilang Allah tidak ada yang boleh menggantikan Tuhan yang satu ini Tuhan yang Maha Esa ini tidak ada yang boleh menggantikan sebab itu kita perlu berusaha untuk menjaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala agar kita sentiasa dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala Namun yang buat kita jauh itu tadi ialah bila kita melakukan kemaksiatan demi kemaksiatan sehingga kita rasa selesa dengan kemaksiatan tersebut. Itulah yang menjadikan kita seorang muslimah yang mungkin hilang arah, hilang tujuan, hilang tak tahu dah apa yang nak yang kita inginkan di atas muka bumi ini. Mungkin itu berlaku pada diri kita. Tetapi yang menyebabkan kita menjadi seorang muslimah yang kuat, mantap. Ya, kuat, mantap seorang muslimah yang sabar, seorang muslimah yang nampak ada masa hadapan ini apabila pandangannya adalah pandangan akhirat. Dia adalah seorang muslimah yang bijak kerana apa dia menjaga hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala dia tahu hidupnya tujuannya yang terakhir sekali adalah akhirat maka setiap apa yang dia lakukan dia akan terus-terusan menuju ke negeri yang abadi itu tapi bayangkan kalau dia lost Aa, kan lost kerana apa dia tak nampak akhirat itu yang dia nampak hanya dunia yang dia nampak hanya kesenangan dunia yang dia nampak hanya kemewahan dunia yang dia nampak hanya kepuasan hatinya di dunia Orang yang begini dia akan sentiasa melihat kemaksiatan sebagai sesuatu yang indah. Kemaksiatan adalah satu-satunya cara untuk dia memuaskan nafsu diri dia. Tetapi sebagaimana yang saya sebutkan di awalnya tadi, jika pandangan kita adalah pandangan akhirat, yang kita lihat adalah akhirat. Kita akan nampak banyak jalan-jalan lain yang boleh menggantikannya kerana apa? tujuan kita adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kalaupun kita jatuh, kita boleh mampu untuk bangkit kembali. Kalaupun mungkin kita rasa kita sedih, kita rasa kehilangan, kita rasa banyak sangat masalah dalam hidup kita, insya-Allah ada banyak jalan yang akan kita kita nampak menyebabkan kita mampu keluar daripada permasalahan itu. Tapi syaratnya sekali lagi takwa kepada Allah. Ya takwa kepada Allah yang menyebabkan kita nak dekat kepada Allah, kita meninggalkan kemaksiatan yang menyebabkan kita terus-terusan nak menjadi seorang muslimah yang soleha di atas muka bumi ini. Kerana kita tahu soleha itulah yang akan bawa ketenangan jiwa kita hingga ke akhirat sana. Okey muslimah itu sahaja perbincangan kita untuk pagi untuk petang ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berkati. Insya-Allah kita akan sambungnya perbincangan kita di poin kita yang ke-39 ini pada sesi yang akan datang kerana ada banyak lagi ya penerangan yang diberikan oleh Imam Ibnul Al Qayyim Al-Jauziyah pada poin ini dan kita pun tak sempat ya untuk selesaikan kesemuanya. Yang mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita dengan kesempatan ya untuk kita selesaikan poin ini pada sesi-sesi sesi yang akan datang. Jadi insya Allah ya muslimah semuanya mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati pertemuan kita, memberikan kesihatan, memberikan juga kelapangan masa untuk kita bertemu pada masa yang akan datang di sesi yang sama. Di masa yang sama, di tempat yang sama. Okey, saya tutup uh, pengajian kita pada petang ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika an la ilaha illa anta. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.